Zalimnya banyak, kerajaan-kerajaan zalim. Lawan, tak lawan. Tak boleh lawan. Ada orang lawan. Kumpulan Islam ada, parti Islam ada. Tapi tak boleh menang. Nabi kata ikut parti Islam ni. Tak menang pun tak apa. Lawan. Lawan. Walaupun 10 orang lawan. Nabi kata ikut parti Islam ni. Tak menang pun tak apa. Lawan. Lawan. Walaupun 10 orang lawan. Nabi kata ikut parti Islam ni. Tak menang pun tak apa. Nabi kata ikut parti Islam ni. Tak menang pun tak apa. Nabi kata ikut parti Islam ni. Tak menang pun tak apa.